Hey, hari ni kita orang nak bawa One Junior mandi spa, baby spa. Arya. Assalamualaikum. Hey, wake up my dear. Kita nak pergi mandi ni. Hey, cik. Hey, Arya. Jom, kita nak pergi baby hippo depan-depan. Tuan. Okey, kita dah sampai. Mana nak mandi? Ayah nak mandi. Ayah nak mandi.
Muka ngantuk dah. Muka dah ngantuk. Ah, jangan lupa subscribe channel Lensa Matawan. Subscribe tau. Subscribe.